Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera kawan-kawan. Hai bro. Assalamualaikum cucuku. Oke, konten kali ini kita bersama dengan Ashraf, Bersama dengan Awi. Oke. Pada kali ini kita akan membuat konten untuk review Tentang NCIG. Hello, Assalamualaikum kepada semua viewers YouTube channel. Kali ini saya akan membuatkan review tentang NCIG. Tengok ni. Alright, sorry. Okay, kali ini saya akan membuatkan review tentang NCIG 2. Okay, kali ini saya akan ceritakan sedikit bagaimana background NCIG dengan sebelum ini. Dengan Alhamdulillah, thank you Pak Din and the Nstore team kerana berjaya kepada semua perokok-perokok yang di luar sana berhenti merokok seramai 200,000 orang. Thank you very much termasuk saya. Thank you Pak Din. Okay, kali ini saya akan introduce for the new NCIG dengan sleek and design yang terbaru kali ini. Alright, stay tuned bro. Alright, back to my story for the NCIG. Okay, NCIG ni sudah beroperasi selama 1 tahun since dari 12 Januari 2019 sehingga kini. Kita semua buatkan anniversary 1 tahun. Tahniah Nstore and NCIG team. Terutamanya Pak Din, thank you very much. Kali ini NCIG sudah mengeluarkan NCIG yang terbaru iaitu NCIG version 2 dengan color yang terbaru iaitu silver dan space grey. Space grey tu macam lebih kurang macam warna jet grey, tapi saya tidak membelikan warna tersebut, jadi saya menggunakan silver color. Dan selain itu NCIG juga mengeluarkan new flavor by tobacco series dan Vaperitif series. Jadi apakah tobacco itu? Apakah Vaperitif itu? Jadi saya akan ceritakan sedikit tentang Vaperitif dan tobacco dahulu. Alright. Okay, apa yang dikeluarkan daripada NCIG iaitu new flavor by tobacco, which is yang tobacco yang paling high habis, yang ini iaitu blank premium dengan berharga RM45 dan RM25. Jadi apa yang bezakan RM45 dengan RM25 iaitu yang menggunakan packs yang berbeza. 2 catdridge dengan harga RM25, 4 catdridge dengan hanya bernilai RM45. Ini adalah new tobacco dengan perisa yang terbaru iaitu downhill. Dan selain itu dia juga mengeluarkan dengan new daripada native warna merah, warna biru, 9 warna putih, dengan last kali iaitu rokok Kedai by sempurna. Jadi saya tidak bawa yang rokok Kedai tu, saya tak terbawa juga untuk jadi saya bawakan dengan downhill ni iaitu blank premium dengan berharga RM25. Alright, dan kita teruskan ke Vaperitif series. Okay, Vaperitif series menggunakan flavor-flavor yang lama sebelum ini iaitu menggunakan NCIG version 1 iaitu lush mango, red vanilla, coffee, grape noir, cool mint dan butter toffee. Jadi yang mengeluarkan ke version 2 dengan menggunakan catdridge baru dan cotton yang tidak menggunakan seramik. Jadi selepas ni saya akan ceritakan sedikit tentang new catdridge by NCIG 2. Jadi saya akan ceritakan sedikit
bagaimana rupa kotaknya dengan yang terbaru ini, dengan amazing event on its own yang ada di belakang ni. Tampak tak? Okey, ini adalah kopi. Ini adalah rupa kotak kopi yang berharga RM40. Dan ini adalah Grape, new Grape daripada Grape Noya ditukar ke nama baru iaitu Grape sahaja. Dan ini hanya RM22 untuk 2 packs Catridge. Ini adalah RM40 untuk 4 packs. Tengok, anda boleh bezakan dengan kotak tersebut. Okey, tengok. Okey, kita akan teruskan ke segmen new Catridge daripada NCIG, iaitu menggunakan Catridge 1.5 ml. Sebelum ni dia gunakan 1 ml sahaja dan di-upgrade ke 1.5 ml untuk memastikan kepada semua NCIG user lebih puas lagi dan lebih jimat lagi dari sebelum ini. Memang jimat, alhamdulillah. Thank you Pak Din and Nstore team. Dan untuk Catridge yang terbaru ini, dia menggunakan cotton yang terbaru. Dia tidak menggunakan seramik. Jadi ditukar ke cotton untuk lebih padu lagi dan lebih merasakan flavor yang lebih natural lagi dari sebelum ini. Bila kebanyakan kesilapan daripada NCIG ditukar daripada seramik ke cotton disebabkan seramik kebanyakan user di luar sana kadang-kadang dia cepat hangit, kadang-kadang tersumbat, banyak lagi konten. Jadi dengan new experience daripada NCIG, dia ditukarkan daripada seramik tu ditukar ke cotton. Jadi cotton tu lebih jimat lagi, lebih efisien lagi, lebih safety lagi, dan dan lebih kepuasan lagi daripada perokok di luar sana. Okey, jadi tanpa buang masa, saya akan teruskan close up untuk NCIG. Alright, jadi kita akan unboxing apa yang ada di dalam NCIG tu kali ini. Okey, apa yang ada di dalam ini, dia mengeluarkan user manual iaitu daripada NCIG dengan perkataan what's up. Tak nampak? Sorry. What's up daripada design by N Malaysia. Wow, memang premium. Dan di dalam ini mengeluarkan N-dock charger dan NCIG device dengan color warna silver yang saya ambil ini, dengan terbaru NCIG 2 dengan logo yang terbaru NCIG, dan yang mengeluarkan dengan LED indicator yang terbaru. Okey, jadi itu saja barang untuk unboxing untuk yang apa yang ada di dalam ini. Alright, kita sudah tahu untuk unboxing dengan NCIG yang terbaru ini dengan berharga RM59 sahaja. Memang harga memang harga berpatutan kepada semua perokok-perokok di luar sana yang ingin berhenti merokok dengan new alternatif daripada NCIG. Anda boleh beli dengan harga yang sangat berbaloi dan sangat murah kepada semua perokok user. Alright, jadi saya akan ceritakan sedikit kelebihan-kelebihan apa yang ada yang terbaru ini dengan NCIG 2 dengan full maintenance yang sangat berbeza. Okey, kali ini NCIG mengeluarkan dengan LED indicator yang terbaru dengan berbentuk bunga. Tengok bunga. Tengok ni. Okey, apa yang kelebihannya kali ini? NCIG 2 yang dia sudah di-upgradekan battery life dia for 48 jam. Jadi depends on how the user menggunakan NCIG. Itulah. Jadi alhamdulillah saya menggunakan NCIG ni selama 2 hari tanpa cas menggunakan N-dock charger. Dan kelebihan apa yang ada dalam ini? Dia menggunakan dry burn protection. Dan untuk desainnya dia lebihkan ke sleek and
slim design, dan apa yang paling best lagi, kalau anda pegang ni anda lebih fit, comfortable dan lebih ergonomik lagi apabila anda pegang, dan anda boleh guna macam ini untuk macam berokok, untuk rokok. Tengok. Dan untuk kelebihan ini dia juga memberikan low battery warning juga. Jadi untuk battery life yang dia 3 color. Untuk color yang pertama hijau adalah full battery. Color yang seterusnya iaitu warna kuning. Warna kuning adalah medium, dan last sekali dia menggunakan warna merah iaitu low battery. Jadi untuk setiap color tu dia akan bagikan low battery warning iaitu warna merah. Jadi kepada pengguna user NCIG ni, anda boleh alert dengan battery warning yang diberikan daripada NCIG yang terbaru ini. Okey, jadi saya akan teruskan ke segmen untuk new cartridge dan performance daripada NCIG. Okey, back to the new cartridge daripada NCIG tu ni. Bagaimana dengan performance kali ini? Adakah berbeza? Adakah sama dengan sebelum ini? Alright, saya akan ceritakan sedikit tentang new cartridge daripada NCIG. Setiap flavor yang terbaru ini, iaitu tobacco series dan Vaperitif series, di-upgradekan ke 1.5 ml. Lebih jimat lagi, lebih padu lagi, dan lebih puas lagi apabila menggunakan NCIG new cartridge menggunakan cotton yang ada di dalam ini. New cartridge dari NCIG. Dan untuk setiap harga ni dia ada bagi 2 packs cartridge RM22 dan RM25 RM40 untuk 4 packs untuk Vaperitif. Dan jika anda mengambil tobacco series untuk 4 packs cartridge dengan berharga RM45 dan untuk 2 packs dengan berharga RM25 sahaja. Okey, saya teruskan ke performance. Bagaimana dengan performance dia? Alright, bismillahirrahmanirrahim. Zup. Wow, sleeknya. Okey, tanpa masa saya akan teruskan untuk vaping. Bismillahirrahmanirrahim. Asap lebih banyak. Padu babe, memang padu babe. Alright, saya akan ceritakan sedikit untuk bagaimana dengan performance dia. Okey, untuk performance dia dengan perisa grade yang saya ambil ini, kepuasannya dah lebih padu lagi dari sebelum ini. Asap lebih banyak dengan lebih puas lagi apabila menggunakan NCIG new cartridge ni. 3 puff saja pun dah cukup bagi saya. Okey, untuk tips kepada semua NCIG yang di luar sana yang menggunakan NCIG. Okey, kalau anda isap, anda perlu isap sebanyak yang mungkin, dan selepas isap inhale tu anda perlu tarik dalam-dalam sampai ada merasakan ke langit di sini. Lepas tu kamu hembus slow macam ini. Tengok, itu lebih puas. Okey, dan okey, kita sudah selesai dengan performance dengan saya. Saya akan ceritakan sedikit untuk new end holder yang ada di sini. Okey, ini adalah end holder yang terbaru daripada NCIG. Dia ada 3 color, which is berwarna brown, berwarna hitam, berwarna biru dan berwarna merah. Dengan sebelum ni dia tidak dia menggunakan transparent lanyard daripada NCIG, dan kali ini dia di-upgradekan menggunakan getah yang terbaru dengan disertakan dengan klip NCIG. Tengok. Alright. Ini lebih safety lagi dan lebih style
lagi daripada NCIG. Jadi itu saja untuk full review daripada saya. Jangan lupa please like and subscribe my channel Ashraf Aizat Ethnic. Alright, jadi stay tuned for the next video, which is a new flavor daripada NCIG. Assalamualaikum dan